OPPO K5. Ada free gift. Okay, jam. Okay, free giftnya. Ini tempered glass. K5. Ada tempered glass. Glass screen protector. Okay. Lepas tu dia ada bagi hub earphone. Dia ada bagi jam. Chargernya. Okey. OPPO K5. Jom kita buka OPPO K5. Manualnya ya. Seterusnya inilah OPPO K5 berwarna biru. Jom kita buka. Di belakangnya ada tertulis OPPO Design for K Series. Okey. Cuba perhatikan kamera belakang 64 megapiksel. Lagi mari kita lihat apa di dalamnya. Jom. Macam biasa. Ada ni cover ni silikon. Okey, jom. Kita pasang. Mantap, mantul. Okey, USB. Dia punya charger type C. Charger type C, pin.
Ni dia punya charger ni. Ha. Dia punya charger. Okey, dia punya charger. Alright. Sekarang kita on.